Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastahdihi wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim wa zid wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Alhamdulillah. Pertama sekali marilah sama-sama kita mengucapkan syukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala kerana hari ini Allah Subhanahu wa taala masih lagi memberi kesihatan kepada kita. Dan Allah Subhanahu wa taala masih memberi peluang pada kita sehingga kita dapat bertemu lagi dengan Ramadan pada hari yang ketiga hari ini. Alhamdulillah, dua nikmat besar yang seringkali dilupai atau diabaikan oleh kebanyakan manusia, yaitu as-sihah wal faragh, nikmat sihat dan nikmat masa lapang. Jadi dengan kesihatan serta masa lapangan yang ada pada kita ni, sama-samalah kita gunakan dengan sebaiknya, terutamanya di bulan Ramadan yang penuh dengan keberkatan ini, agar kita dapat mencapai fadilat Ramadan yang dijanjikan oleh Allah dan Rasulnya, insyaAllah. Tuan-tuan, sidang penonton yang dikasihi dan dihormati sekalian, alhamdulillah, hari ini kita diberi kesempatan untuk berkuliah secara atas talian, melalui Facebook. Siapa-siapa yang berpeluang ada masuk boleh buka Facebook Majlis Daerah Pasir Putih. Kita berpeluang untuk mengisi ruangan petang Ramadan ini. Mudah-mudahan dengan usaha yang dibuat oleh Majlis Daerah Pasir Putih dengan kerjasama para asatizah, kemarinnya Fadil Ustaz Wan Muhammad Syahid kita, Imam Muda Masjid Ibrahim bin Pasir Putih, hari pertama Fadil Ustaz Abu Hussein bin Razi, Imam tua Masjid Mukim pada Pak Ahmad. Jadi hari ini giliran hamba jumpa dengan warga Pasir Putih dan semualah mana ikuti live hari ini. Namun sebagai Imam tua Masjid Ibrahim bin Pasir Putih, kongsi dengan tuan-tuan, terutamanya orang Pasir Putih lah, nak jumpa mata di masjid, nak kuliah masjid, ayuh ke sini. Jadi hari ini kita kongsi juga perkara berkaitan dengan syakhsiah kita sebagai orang Islam, kita sebagai hamba Allah Subhanahu wa taala. Baik, tajuk yang diberi amanah untuk bincangkan hari ini ialah berkenaan dengan as-sidq, ataupun kita panggil sifat benar. Tuan-tuan sidang penonton yang dikasihi dan dimuliakan, Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam Al-Quran surah Taubah ayat 119, A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wa kunu ma'as shadiqin. Wahai orang beriman, hendaklah kamu bertakwa kepada Allah dan jadilah kamu semua bersama dengan orang-orang yang benar. Tuan-tuan muslimin dan muslimat yang dimuliakan, di sini Allah nyatakan kepada kita, Allah panggil kita, patut kita jawab. Bila kita dengar ya ayyuhalladzina amanu, patut kita jawab labbaik. Labbaik, mana aku sahut seruanmu ya Allah. Kita berasa Allah panggil kita kerana kita mengaku amantu billah,
Aku telah beriman dengan Allah. Kita mengaku bahawa kita telah beriman dengan Allah. Wa malaikatihi wa kutubihi, sehingga akhir itu. Semua kita mengaku. Jadi bila Allah panggil kita, Allah sebut, ya ayyuhalladzina amanu, patut kita terasa panggilan ini adalah untuk kita. Jadi patut kita jawab baik. Aku sahut seruanmu ya Allah. Lepas pada Allah panggil kita, Allah sebut ittaqullah. Mana seolah dia panggil kita, dia nak rayak satu perkara besar. Apa dia? Ittaqullah. Hendaklah kamu semua bertakwa kepada Allah. Takwa ini tuan-tuan, satu benda besar dalam kehidupan kita. Bahkan perkataan takwa ni kalau kita tidak sebut dalam khutbah jemaah, tak akan jadi sah jemaah itu. Tanpa kita sebut perkataan takwa. Banyak takwa, perkataan takwa, lafaz, kalimah takwa ini disebut oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Dalam bab puasa sendiri, Allah SWT nyatakan, ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus siyamu kama kutiba 'alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Wahai orang beriman, difardukan ke atas kamu berpuasa sebagaimana difardukan ke atas orang dulu-dulu juga berpuasa. Supaya apa? La'alla litahqiq. Supaya kamu bertakwa. Bak puasa pun tersebut takwa. Bak berban pun lan yanalallaha luhumuha wala dima'uha walakin yanaluhu taqwa minkum. Sama sekali tidak sampai kepada Allah daging-daging kurban. Begitu juga darah-darah yang dialirkan, kita sembelih binatang-binatang kurban, tak sampai kepada Allah. Melainkan hak sampai kepada Allah hanyalah at-taqwa minkum. Hak tu yang sampai. Dalam bab ni pun Allah SWT nyatakan, ya ayyuhalladzina amanu taqullah. Hei orang beriman, hendaklah kamu bertakwa kepada Allah, wa kunu ma'as sadiqin, dan jadilah kamu bersama dengan orang-orang yang benar. Sini dah wa kunu ma'as sadiqin ay li tarkil ma'asi. Mudhabik masa ngaji daurah kita ni sebut ngaji luar dulu. Dia kata dengan meninggalkan maksiat. Bertakwa kepada Allah, yakni dengan meninggalkan maksiat. Wa kunu ma'as sadiqin, dan jadilah kamu termasuk dalam kalangan orang-orang yang benar. Kerana apa? Tuan-tuan, kerana Rasul-Rasul alaihi wassalatu wassalam juga kalau kita ngaji, bab uluhiyah, bab rububiyah, bab nubuwat, uluhiyat, nubuwat, bab kerasulan, bab kenabian. Wajib bagi sekalian Rasul itu bersifat dengan sifat yang pertamanya siddiq. Siddiq artinya benar sekalian Rasul itu. Mustahil atas sekalian Rasul itu dusta. Siddiq artinya benar, lawannya dusta. Dusta ni kita panggil bohong. Jadi orang yang siddiq, orang yang ada sifat benar ni, orang yang bersifat dengan sifat para Rasul alaihi wassalatu wassalam tadi mereka. Bahkan wajib kita orang Islam bersifat dengan sifat siddiq, kerana mengikuti bagi Rasul, para Rasul alaihi wassalatu wassalam. Baik. Dalam surah Al-Ahzab ayat 35, Allah Subhanahu wa taala nyatakan, A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Innal muslimina wal muslimati wal mu'minina wal mu'minati wal qanitina wal qanitat والقانتين والقانتات والصادقين والصادقات والصابرين والصابرات
والصابرين والصابرات والخاشعين والخاشعات والمتصدقين والمتصدقات والصائمين والصائمات والحافظين فروجهم والحافظات والذاكرين الله كثيرا والذاكرات أعد الله لهم مغفرة وأجرا عظيما. Sesungguhnya orang-orang Islam laki-laki, semua orang Islam laki-laki, wal muslimat, dan semua orang Islam yang wanita, yang perempuan, wal mu'minin wal mu'minat, dan orang yang beriman laki-laki, begitu juga orang perempuan yang beriman, wal qanitin wal qanitat, dan orang suka beribadah pada waktu malam. Qanitin, orang yang suka beribadah pada waktu malam, dari kalangan laki-laki, wal qanitat, dari kalangan wanita. Was-sadiqin was-sadiqat, dan orang yang benar dari kalangan laki-laki, dan juga orang yang benar dari kalangan perempuan, dari kalangan wanita, sama saja. Was-sabirin was-sabirat, dan orang yang sabar dari kalangan laki-laki. Was-sabirat, begitu juga wanita yang sabar. Wal-khashi'in wal-khashi'at, dan orang yang khasyuk dari kalangan laki-laki, begitu juga wanita yang khasyuk. Wal-mutasaddiqin wal-mutasaddiqat, dan orang-orang yang suka bersedekah. Yang laki-laki suka bersedekah, yang wanita juga suka bersedekah. Was-sa'imin was-sa'imat, was-sa'imin was-sa'imat, dan orang laki-laki yang berpuasa, begitu juga wanita-wanita yang berpuasa. Wal hafizina furujahum, dan orang laki-laki yang menjaga kemaluan mereka, dan juga wanita-wanita yang menjaga kemaluan mereka. Wazakirina Allah katsira, dan orang laki-laki yang menyebut Allah, yang mengingati Allah, yang banyak mengingati Allah. Wazakirat, dan juga wanita-wanita yang banyak mengingati Allah. A'addallahu lahum maghfiratan wa ajran 'azima. Allah menyediakan untuk mereka itu maghfirah. Maghfirah ni keampunan. Wa ajran 'azima, dan pahala yang sangat besar. Tuan-tuan muslimin dan muslimat sidang penonton yang dikasihi dan dimuliakan. Dalam ayat ini syahid dia diambil was-sadiqin was-sadiqat. Orang yang benar dari kalangan laki-laki, begitu juga dari kalangan wanita. Mereka ini termasuk dalam golongan orang yang diampunkan oleh Allah. Orang mendapat keampunan daripada Allah, dan juga mendapat pembalasan yang besar daripada Allah Subhanahu wa taala. Dalam ayat ini disebut juga wal mutasaddiqin wal mutasaddiqat was-sa'imin was-sa'imat, orang yang suka bersedekah, orang yang berpuasa, orang yang jaga aurat, jaga kemaluan, orang yang sabar, orang yang khusyuk, banyak disebut dalam ini. Jadi, alhamdulillah, kita hari ini termasuk dalam kalangan orang-orang yang berpuasa. Alhamdulillah. Mudah-mudahan termasuk juga dalam kalangan as-saimin was-saimat. Lagi disebut wadzakirin Allah katsira wadzakirat, dan orang yang banyak menyebut Allah. Sayyidina Ali radhiyallahu anhu mengatakan bahawa man ahabba syai'an aktsara dzikrah. Sesiapa yang kasih cinta kepada sesuatu, nescaya dia akan banyak menyebut sesuatu. Jadi tuan-tuan muslimin muslimat sekalian, kita tengok kehidupan kita hari-hari, apa yang kita kasih, apa yang kita sayang sebenarnya. Mulut ni boleh kata belakang. Ya sebenarnya, hati kita kata kita kasih pada Allah.
Tapi di manakah tanda sebenar kasih kita pada Allah? Kita kata kita ingat mati. Mana tanda kita ingat pada kematian kita? Sedangkan tanda sebenar ialah kalau kita kata kita kasih kepada Allah, hati kita betul-betul kasih pada Allah, nescaya mulut kita akan sentiasa menyebut Allah. Kalau kita kata hati kita sayang kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, nescaya mulut kita akan banyak berselawat kepada baginda sallallahu alaihi wasallam. Itu dipanggil benar dari segi ungkapan kita, ucapan kita. Benar di sudut hati kita, hak kita kata. Karena mulut ni menunjukkan hak hati. Innal kalama la fil fuadi wa innama ju'ila al-lisanu 'ala al-fuadi dalila. Innal kalama la fil fuadi wa innama ju'ila al-lisanu 'ala al-fuadi dalila. Sesungguhnya perkataan sebenar, percakapan sebenar ialah yang berada di hati kita. Hanya saja dijadikan lisan yang menuturkan perkataan itu dalil bagi perkataan yang ada dalam hati kita. Kalau kita nak kecek sebenar, dah tubik mulut tu lah hak sebenarnya. Pasal hati ni orang tak boleh baca. Nampak dia ni, orang tak boleh kata nak baca kita nak kecek ke apa. Tubik-tubik bom tubik ada. Kalau kecek ayam kecil sari-sari jam mana kita kasih pada ayam kecil. Kalau kita duk kecek hakok misalnya, hakok gajah ke hakok macam-macam hakok misalnya ni. Mana hati kita sebenar tu ingat pada hakok. Jadi kita tengok orang alim ni dah keluar pada mulut dia benda-benda yang baik. Zikrullah, selawat pada Rasul. Itu tanda hati dia tu sentiasa ingat pada Allah. Hati dia kasih pada Allah. Jadi hal ini boleh menipu. Ini kata siddiq wa kunu ma'as sadiqin. Tak boleh nak tipu. Mulut ni kadang-kadang kita kata sebenarnya kita sebut gapo banyak hari-hari. Kalau kita banyak sebut Allah, mana hati kita ingat pada Allah Subhanahu Wa Taala. Kalau kita banyak selawat, itu tanda hati kita banyak ingat pada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi mudah-mudahan kita termasuk dalam kalangan adz-dzakirin wad-dzakirat. Orang yang banyak mengingati Allah. Dalam satu hadis 7 golongan sab'atun yudhilluhumullahu fi dhillihi yawma la dhilla illa dhilluh. Antara 7 golongan orang yang berhak mendapat naungan teduh di pada mahsyar, yang mana teduh ni tidak ada kecuali Allah sediakan untuk 7 golongan saja. Yang pertama imamun adil, pemerintah yang adil. Yang kedua masyabun nasya'a fi ibadatillah, orang laki-laki yang hidup dia sentiasa beribadah kepada Allah. Yang tiga rajulun qalbuhu mu'allaqun qalbuhu bil masajid, kama qala, orang laki-laki yang hati dia sentiasa terpaut dengan masjid. Tiga. Yang keempat rajulani tahabba fillah ijtama'a alaihi wa tafarraqa alaihi, dua orang laki-laki yang menghubungkan kasih sayang. Ia berkasih sayang, sayang mondek. Sayang kerana Allah, berpisah pun kerana Allah. Yang keempat, yang kelimanya warajulun da'atuhum ra'atun dhatu mansibin wa jamalin faqala inni akhafullah. Da'athu imra'atun dhatu mansibin wa jamalin faqala inni akhafullah. Orang laki-laki yang diajak oleh wanita yang punya pangkat, ada harta, pangkat ni ada harta, kaya, wa jamalin, comel pula. Ajak nak buat benda tak comel, benda tak baik. Artinya jamal ni macam-macam ni. Kalau tak ada pangkat macam-macam tu. Ajak untuk melakukan zina. Tapi laki-laki tadi jawab, inni akhafullah. Sesungguhnya aku takut pada Allah, tak berani nak berzina. Yang kelima, yang keenamnya warajulun dzakarallah khalian. Yang keenam,
wa rajulun tasaddaqa bi sadaqatin fa akhfaha hatta la ta'lama shimaluhu ma tunfiqu yaminuhu. Atau kama qala. Seorang lelaki yang menghulurkan sedekah, dia ulur dengan tangan kanan, sedangkan tangan kiri pun tak tahu. Ini kinayah, ayat ikhlas. Ikhlas. Ada persoalan orang tanya kita. Bagi yang benda ni viral. Kalau barang ambil gambar. Lagu mana pula. Ni kadang-kadang yalah. Nah, yang benda ni kalau tak ambil gambar kan orang tak percaya. Kalau BT kita sendiri tak ambil gambar pun lah. Kalau ambil gambar tu yalah mungkin dia niat nak ngepeng, nak suruh orang ni nak rajin sedekah kata. Mungkin dia niat kita. Kita jangan suka buruk pula. Kalau dia sedekah diri, dia ambil gambar. Mungkin dia ada niat supaya orang dapat ikut jejak dia. Itu boleh juga, tak apalah. Kerana Allah Ta'ala bersebut, dalam Quran ada disebut, in tubtus sadaqati fa ni'mahi. Zahirkan sedekah tu molek dah, comel dah juga. Tapi lebih baiknya kita sembunyikan. Tapi Allah tak tahannya kelas-kelas itu di email. Kelas-kelas ustaz-ustaz ni kadang-kadang orang percaya. Dia beri amanah kita, ustaz. Tolong bagi, tolong agihkan. Duit zakat hamba ni, tolong agihkan sedekah hamba ni. Cari orang-orang yang terjejas dengan COVID ni misalnya. Jadi kita terpaksa. Nak suruh dia mau cari hatta video pun ada setengah orang mari jumpa hamba. Nak suruh nak video. Hamba kata bagi sendiri dah hamba cari orang kampung, orang susah-susah asnaf tu. Bui sendiri. Allah Ustaz payuh. Ayuh. Jadi terpaksa dia bui kita, amanahkan pada kita untuk kita agihkan video tadi. Jadi kita pun ambil dah. Jadi setengah-setengah tu nak ambil gambar. Kalau video tak apa lagi. Kalau sedekah biasa, kadang-kadang dia nak tengok. Ustaz, ambil gambar ni, saya nak buat laporan. Jadi kena ambil gambar. Jadi jangan mudah kita menghukumkan seseorang. Nama tengok orang ambil gambar atau ikhlas ni, jangan. Dibaca hadis ni pula. Wa rajulun tasaddaqa bi sadaqatin fa akhfaha. Seorang lelaki yang menghulurkan sedekah, dan dia sembunyikan sedekah. Kena sembunyi, kena susu. Tak boleh zahir, tak boleh ambil gambar, tak pakai juga. Jangan gaduh. Jangan lorak. Tengok keadaan dia. Itu senang kan kita hukum. Kita serahkan hukum tu kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Tak sudut gaduh lah kita. Tak sudut pandai-pandai lah kita nak kata orang ikhlas tidak ikhlas. Kerana ikhlas ni Nabi sallallahu alaihi wasallam nyatakan dalam satu hadis kursi. Al-ikhlasu, Allah berfirman, al-ikhlasu sirrun min asrari. Ikhlas ni salah satu daripada rahsia-rahsia aku. Satu rahsia daripada rahsia aku, awda'tuhu qalba man ahbabtuhu. Yang aku simpan ikhlas tadi dalam hati orang yang aku kasih. Jadi kalau orang yang Allah kasih pada dia, dia buat kerja, Allah simpan ikhlas dalam diri dia. Dia buat kerja ikhlas sama. Itu orang tanda orang Allah kasih, Allah sayang pada dia. Jadi tak boleh kita nak hukum orang. Kita tak tahu orang ni setara mana. Itu syahid daripada hadis 70. Dia nak cerita sini, wa rajulun dzakarallaha khalian fa fadat aina. Seorang lelaki yang mengingati Allah dalam keadaan sunyi, keseorangan, tak ada orang masa tu, mungkin dalam kereta, mungkin dalam bilik, dalam rumah, mungkin dia sapa awal di masjid, orang tak ada lagi masa tu, dia pun banyak mengingati Allah. Dia sebut sama ada dia zikir subhanallah, la ilaha illallah, atau dia sebut Allah, Allah, Allah. Berair mata Allah. Berair mata. Fafadat ainah, dua mata dia ni mengalirkan air mata. Ini orang yang dapat tanggunglah, boleh duduk bawah teduh yang Allah sedia daripada masa esok. Dia tak ada teduh lain, ada teduh ni yang Allah sedia. Ini 7 golongan. Itu masuk juga dalam ayat ini, dalam surah Al-Ahzab ini, orang yang mengingati Allah. Ini mudah-mudahan kita di bulan Ramadan ni
Tak, kita termasuk dalam kalangan orang yang banyak menyebut Allah, mengingati Allah Subhanahu Wa Taala, yang kita berzikir. Jadi ulama ajar dah kita ada zikir-zikir yang khusus pada bulan Ramadan ni, antaranya Nabi sendiri sebut, walaupun hadisnya hadis dhaif sekarang dia ulama hukumkan dhaif, tapi boleh kita amal. Fastakthiru fihi min arba'i khisalin. Nabi kata bulan Ramadan ni kena banyakkan 4 perkara. 4 perkara. Ini baca 4 bacaan. Yang pertama, dia kata fastakthiru fihi min arba'i khisalin khaslatani turduna bihima rabbakum wa khaslatani la ghina'a bikum anhuma. Dua perkara yang kamu buat untuk dapat redha Tuhan, iaitu fasyahadatu an la ilaha illallah wa tastaghfiruna. Banyak sebut la ilaha illallah. Ada dua pendapat. Setengah ulama kata sebut penuhlah asyhadu an la ilaha illallah. Setengah bahagian ulama lain kata la ilaha illallah. Tapi kalau kita sebut penuh la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah itu boleh juga. Ataupun kalau kita sebut la ilaha illallah saja, kita kena mulahazah Muhammadur Rasulullah dalam hati kita. Kena hadirkan Muhammadur Rasulullah dalam hati kita. Lepas tu yang keduanya, wa tastaghfiruna, dan kamu istighfar, minta ampun kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Ini dua perkara kita buat untuk dapat redha Tuhan kita. Banyakkan istighfar sekali-sekali. Yang keduanya, dua perkara lagi yang kita buat memang kita berhajat, sangat berhajat kepadanya, iaitu Nabi kata fatas'alunal jannah. Kamu mintalah syurga dengan Allah, wa ta'awwaduna bihi minan nar. Mintalah berlindung, wa ta'awwaduna minan nar, mintalah kamu berlindung atau perlindungan bihi dengan Allah minan nar, daripada neraka. Ini tak jauh. Jadi ulama buat dah, Allahumma inni as'aluka jannah wa a'udzu bika minan nar. La ilaha illallah astaghfirullah, Allahumma inni as'aluka jannah wa a'udzu bika minan nar. Bulan Ramadan ni banyak bacaan ni. Dan benar Siti Aisyah tanya baginda Rasulullah SAW, ini tentang Lailatul Qadar. Jadi bila bertemu dengan Lailatul Qadar, kebetulan malam itu dengan Lailatul Qadar, apa bacaan yang kena baca? Ini Rasulullah ajar, Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Banyak baca tu. Dia tidak semestinya bulan malam Lailatul Qadar sajalah. Kita bacalah malam-malam bulan Ramadan ini, banyak baca ni. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Baik. Hadis berkenaan dengan sidik lagi, mana baca kalau boleh dan lagi masuk sikit lagi. Ani Ibnu Mas'ud radhiyallahu anhu 'an Nabi sallallahu alaihi wasallam qala inna as-sidqa yahdi ila al-birr wa innal birra yahdi ila al-jannah. Sesungguhnya benar itu membawa kepada kebaikan. Setiap orang benar pasti dia buat benda baik. Itulah lebih kurangnya. Setiap orang benar mesti dia buat benda baik. Dan tiap-tiap benda baik itu yahdi ila jannah, membawa ke syurga. Wa inna rajula la yasduqu hatta yuktaba 'inda Allah siddiqan. Dan sesungguhnya seorang laki-laki dia bersifat benar. Dia benar sehingga ditulis di sisi Allah dia ni orang yang banyak benar. Siddiqan, orang banyak benar. Wa innal kadhiba yahdi ila al-fujur, dan sesungguhnya dusta itu membawa kepada kejahatan. Orang tua kata siakap sinohong, lama ikan duri, bercakap bohong, lama-lama mencuri. Orang tua mula ni. Dia kata, mula-mula kecek lawak dulu. Akhir sekali curi. Ayah tanya gini-gini si anaknya. Mula tipu ayah, tipu mak. Akhir sekali curi. Tak curi orang lain pun, curi orang dalam kocek ayah. Curi dalam beg mah dulu. Tak mula-mula. Sekali, pakai orang luar. Nak untuk benda tinggal untuk sama lah. Jadi, dusta itu membawa pada kejahatan, dan kejahatan wa innal fujura yahdi ila nar, dan sesungguhnya kejahatan itu membawa pada neraka. Alhamdulillah. Tiap-tiap benda tak baik, benda jahat ni semua menuju ke neraka. Alhamdulillah. Wa innal rajula, dan sesungguhnya seorang laki-laki la yakdzibu. Dia berdusta
hatta yuktaba indallahi kadzaban, sehingga dia ditulis di sisi Allah sebagai seorang yang dusta, banyak dusta. Alhamdulillah. Nah, jadi kalau kita nak ditulis di sisi Allah sebagai orang yang benar, maka bercakap benarlah kita ada dunia ini. Qulil haqqa walau kana murra. Bercakap benarlah, berkata benarlah walaupun kebenaran itu pahit untuk kita nyatakan. Kadang-kadang benar ni pahit. Nak ayat nak tubik. Nah, ada orang tua kata kena tahu ni si P polis. Dia kata polis ni dia ada kecemen dia. Kena tahu orang berlawak, dia macam dia berlawak. Kalau tapi ada juga orang sini berlawak tak senyum dah. Dia berlawak tapi sungguh nampak. Orang tanya apa ada berlawak. Ni so dia ada kaedah dia lagi kena tanya 2-3 kali soalan yang sama. Seponcin yang soalan berapa kali. Tanya orang masuk hati tanya 2-3 kali dia jawab mudah je dia tu dah. Dia orang berlawak pun ada tu juga. Cuma yang kita ngaji bab dalam kitab Nawati ada sebut tidak semuanya bohong ni membawa ke neraka. Ini kena perinci dalam kitab tu lah. Ada 3-4 tempat muka surat 20 ni kata silap apa. Kitab Nawati tu ada sebut. Ada kalanya berbohong tu wajib berbohong Allah. Wajib berbohong. Seperti nak menyelamatkan nyawa orang yang kena zalim. Dia ni kita tahu, dia ni dizalimi. Jadi kita nak selamatkan dia daripada dizalimi. Wajib berbohong. Ada kalanya harus ada sunat berbohong. Ada juga nak mendamaikan dua orang yang berkelahi. Boleh kita berbohong di situ. Mana ada tempat lah. Ada juga orang kata orang bini ramah boleh berlawak ni sunat tapi dia guna lafaz tauriyah. Ni kena ngaji balagah pula. Kena ngaji balagah. Guna lafaz tauriyah. Kata tidur mana tidur mak saing. Ajar ni buah ni. Saing mana? Saing ni ada 2. Saing yang tidur malam dengan kita, bini kita. Dia saing sekali lagi, saing yang jauh. Saing sungguh lah. Mana kita niat saing tu, kita kata saing tu, saing bini. Bukan kawan kita, tapi orang tua kata tua deh. Nak bini lagi dia mau tua-tua, wak saing. Jadi tu, saing tu. Bini wak saing ni. Itu maksudnya. Baik. Hadis yang terakhir, an Abi Muhammad Al-Hasan ibn Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhuma قال حفظت من رسول الله صلى الله عليه وسلم دع ما يريبك إلى ما لا يريبك فإن الصدق طمأنينة والكذب ريبة. رواه الترمذي. Daripada Abi Muhammad Hasan bin Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhuma kata dia hafiztu min Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, aku hafal daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rasulullah waya gapo dia da ma yaribuka ila ma la yaribuk. Tinggalkan apa yang meragukan kamu kepada apa yang tidak meragukan kamu. Kalau mau bahasa dodah tak sah ambil. Tinggalkan itu. Ma yaribuk ni ma haka fi nafsik. Aduk bahasa dodah dalam. Bahasa tak sedap dan tak sedap tu. Dah tak sah. Ni ada bahasa tak sedap kau mau semacam. Kalau tak sedap tu tak sah. Ambil hak bahasa lini. Dia. Fa inna sidqa tama'ninah. Kebenaran itu, sesungguhnya kebenaran itu dia bahasa lini hati. Tenang hati. Wal kadhiba ribah. Dan dusta tu dia bahasa tak sedap hati. Tak sedap hati. Jadi, itu pun lah gitulah. Dalam kehidupan kita hari-hari ini, biar kita jadi orang benar dan kita pilih apa yang tidak meragukan kita, tinggalkan apa yang meragukan kita, dan biar kita bila kita mengaku kita orang beriman, bila kita mengaku kita berpuasa, puasalah sungguh-sungguh. Jangan kita jadi orang dusta pula dengan Allah. Kerana bimbang. Kita puasa. Nanti kita niat sahur, kita puasa.
nak puasa sungguh, tiba-tiba tidak puasa sebagaimana yang dikehendaki. Hanya mulut saja, perut saja puasa, tapi tempat lain tak puasa. Memang termasuk dalam kalangan orang yang dusta dengan pengakuan kita. Nah, itu kita jagalah mulut kita, jangan kita bercakap banyaklah. Cakap Facebook kata boleh. Cuma dia ada tiga kategori. Dua hak tak comel. Dah, satu je hak molek. Hak molek perkataan diumpamakan seperti mah perak. Zikir, selawat, baca Quran, wisalah orang, mengajar orang, nasihat orang, itu dia panggil perkataan yang diumpamakan seperti emas dan perak. Ada nilai. Keluar daripada mulut kita sepatah pun, alhamdulillah, ada nilai di sisi Allah SWT. Tapi dua lagi, hak tu hak tak jadi, hak tak pakai. Gapa perkataan yang sia-sia. Duk kecik makan ni, duk kecik HPE belanga orang bazar Ramadan kau. Di Indonesia kecik orang Indonesia. Tu tak kecik tak dosa. Kalau kecik pun tak boleh pahala, tak kecik pun tak dosa. Jadi baik kita tinggal. Perkataan yang tiganya bahaya kita diumpamakan seperti baru api. Hak ni supaya kelotongnya keringnya. Orang pergi pak juainya ambil kelotong saja buat beli. Pak kau dah. Hak yang tiga ni hak bahayanya supaya baru api. Supaya baru api. Tubik mulut, ibarat kita ambil benda tu, boleh pacak baju kita, hangus letup pakai baju kita. Kita pun hangus. Kalau boleh dalam guning kita, boleh beg kita, beg hangus. Mengopak, fitnah orang. Cukup dengan dusta. Lawan bagi sidik ni, kita boleh satu maklumat tanpa kita usul biasa, pak orang lalu. Nak dalam Facebook, dalam ni, WhatsApp atau apa-apa. Boleh cerita, masuk dalam hak kita, page kita pun lepas kat orang lalu. Lalu kat orang. Tanpa usul biasa. Cukuplah terkenal sebagai seorang dusta. Na'udzubillah. Sebab tu kena berhati-hati benar. Jangan gaduh. Nak jawab pun kena beringat. Dan ni banyak fake account lah, apa panggil dunia hari ni. Jadi kita jangan terpengaruh sangat. Kena beringat supaya kita tak masuk dalam golongan orang dusta. Kita beringat, kita jadi orang yang kita usahakan supaya kita menjadi orang benar sehingga ditulis di sisi Allah kita ni orang benar. Alhamdulillah. Mudah-mudahan kuliah ataupun tazkirah dari Facebook ni memberi manfaat pada kita semualah, mana mengikuti, mana mendengar, mana share. Share ni pun kalau benda molek dapat pahala juga. Jelo-jelo. Jadi tuan-tuan dapat pahala sebagaimana mau dapat pahala tazkirah hari ni, tuan-tuan dapat pahala apa tak kurang. Tak kurang pun pahala. Dan soal lagi kena ingat dalam ayat Quran tadi, al-mutasaddiqin wal-mutasaddiqat. Apa cuba praktikkan ni. Kalau boleh hari-hari kita jangan tinggal sedekah. Walaupun sikit. Sedekahlah hari-hari. Bulan Ramadan ni jangan biarkan hari Ramadan berlalu tanpa kita sedekah. Carilah tuan-tuan, ikhlas belajar tak apa sedekah. Akak ke martabak sebutir ke wah kemo, hatta sebutir wah kemo tak apa. Ada pun sebotol air mineral kecil tu pun kita beri kat orang tu buka puasa insya-Allah. Allah janjikan dia ada usaha. Yang pertama, orang jamu orang buka puasa ni, yang pertama kana maghfiratan lidhunubih, Tuhan pun dosa kita sebab kita beri jamu orang makan. Yang kedua, wa in taraqabatihi minan nar, Allah bebaskan tekuk kita daripada neraka di akhirat esok. Yang ketiganya, ditulis pahala untuk kita sebagaimana dapat juga sebagaimana orang berpuasa dapat pahala penuh, maka kita yang jamu orang buka puasa tu dapat pahala penuh juga tanpa kurang pun orang yang berpuasa. Dan yang keempatnya, wa man saqa sa'iman saqallahu min haudi. Bagi siapa yang memberi minum orang berbuka puasa, nescaya Allah yang beri minum air dari kolam aku, yang mana satu kali minum, setengah dia minum air daripada kolam Nabi ini, la yazma'u hatta yadkhulal jannah, dia tidak akan dahaga sehinggalah dia masuk syurga. Ini kita boleh minum sikit apa, sesisip susu tak apa. Kau boleh air soya, air tepung, air turuk kau. Beli 2 supit, dekat supit, kita wakil 5 supit. Alhamdulillah.
Dengan supik air tebu, air soya, air teruk tuan-tuan, dengan harga 45 riyal, 78 riyal, tapi akhirat sesat Allah balas dengan boleh minum air pada Nabi. Ini bukan sebarangnya. Nak boleh masuk hotel, 200-200 tu pun nak dah kita zaman ni. Padahal air makanan di hotel bukan sedap sangat pun, kalau kira. Nak banding dengan akhirat, jauh je nak. Ini dapat minum air pada Nabi. Yang mana orang dapat minum air pada Nabi, dia tidak akan dahaga selama-lama sehingga masuk syurga. Jadi mudah-mudahan kita masuk dalam golongannya. Ya Allah. InsyaAllah. Allah a'lam. Subhanakallahumma wa bihamdik. Asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi majidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik. Allahumma ighfir lana Tuhan kami. Ampunkan dosa kami, warhamna dan tolong siaplah pada kami, wa'afina dan tolong afiatkan kami, wa'afana dan tolong maafkan semua kesalahan kami, wa tub alaina ya Allah, tolong terima taubat kami ya Allah. Allahumma ighfir lana dhunubana wa liwalidina warhamhum kama rabbawna shighara. Ya Allah, ampunkan dosa-dosa kami dan juga ibu-ibu dan ayah kami, dan tolong siaplah pada mereka bagaimana mereka mendidik kami sejak pada kami kecil, bagaimana mereka mengasuh kami sejak pada kami kecil. Allahumma inna na'udzubika min ilmin la yanfa'. Ya Allah, kami minta perlindungan daripada ilmu yang tidak bermanfaat, wa qalbin la yakhsha, dan kami minta perlindungan daripada hati yang tidak khasyuk, wa amalin la yurfa', dan kami minta perlindungan daripada amalan yang tidak diangkat, wa du'a'in la yusma', dan kami minta perlindungan denganmu daripada doa yang tidak didengar. Allahumma atina bifadlika afdala ma tu'ti ibadaka salihin. Ya Allah, ya Tuhan kami minta denganmu sebaik-baik kurniaan yang pernah kau beri, yang telah kau beri kepada hamba-hambamu yang salih. Allahumma ya munzilal kitab, wahai Tuhan yang menurunkan kitab, wa ya mujriyas sahab, wahai Tuhan yang mempelarikan, yang menggerakkan awan, wa ya hazimal ahzab, wahai Tuhan yang menghancurkan tentera-tentera musuh, wa ya dafi'al bala'i wal bala', wa ya dafi'al bala'i wal waba'i wal azab, dan wahai Tuhan yang maha menolong segala bala dan segala wabak dan segala azab. Idfa'anna ya Allah kulla bala'in wa waba'in wa hammin wa ghammin wa syiddatin wa dhiqin wa fitnatin wa niqmah. Ya Allah, jauhkanlah kami dari segala bala, segala wabak, segala azab, sebagai duka cita, sebagai kesempitan, sebagai fitnah, dan sebagai kesengsaraan. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adzaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum wa taqabbal sekarang dia betul kita tukar lagi.